Ukai ilah mai ibala fana ilah fagulu ilah mai ibala fana. Fala ya degi se ad namu itu tarinya. Ad namu itu tar, nah, tuhmar khosto lagi. Teo khosto tarinya. Kandoni. Hani nya. Sarah rai tu kando. Oh ilah jala di kahani, nah han lau na guno. Tehon tu ilah itu tuhmar tar efira, tuhmi biakor bani. Mana kau nol biaya kesan tu tuhmar film kaya. Biaya sih na. Nah, ya radaga, ya rabara. Sundor, buci, tuhmar mana ilar bal lagi na, sundor lagi na. Ya rabara. Yara daga bara lo, bara luise. Yara daga bara luise, kau itu gor bana ide. Uyara akano dalai lo. Jadi, tuhmar family kaya mana? Aman mana? Yer kaya mija dapat tasi. Ila amala ya sinta hore. Oh, ila tuhmar balu basi tiko. Oh, ila dia bui to. Tumi balu basi ni. Aami balu basi ni, aami dia hore ni. Aami mati hore. Tuhmar balu basi, tumi basi na. Na. Mama. Ila agulu ya tahe, agwada koi de. Kau ni, kami digai sih foto. Ukah dua buri lagi. Yatta undi dibo. Oh dua buri sonda tu mesti le. Tiap le biaya ibo. Tiap le tu mardar biaya ibo. Oh yo, na le biaya itu na. Ukah kita mata iara wujudane. Tiap kau, na hamar tu mardar kosto di kawan ni jero kosto lagta sese. Tu mardar filmi keda geluga. Tu mungkin kusta bertar sana. Na. Kumpa kali ni lagana. Falah ni lagana. Kami falah ya kemi dayu bah kosan. Kere. Bah ya kemi dayu. Sin jeda jebaga. Aku tu dah ibarat umat orang naik, lalu tu kusta hore, adelo tu darai deh. Oh my. Oh, ini lah yang aku tinggi darai dah ni. Ini tu tinggi, tu adelo darai deh. Ilya, ilah budhi awak asal. Nanti ilah tu mera balu bersih na. Ilah tu mera balu bersih. Tapi ilah kira kuilu, biar kira hore ni, biar buat amatan. Uka kira hore na. Ache ilah tu tu mera balu bersih. Tahu le tu, tu mera tu adelo di bar hota na. Adelo mana di bar ilah maba he. Oh yo. Ilah maba tu mera adelo di bar. Ila di to nak gua. Oh, tetapi tu me, tarmane siak tahun lagu bilah. Aami dani, Allah dani. Dikun aami dani ni. Ida Allah tu tu iya, tu tu balatah eh. Tetapi di tu, kira mai faise, kira mai digaise, kholukraise. Ayah, khol amar lu ya deh bo. Muka kita kau itu am amar deh lu ya deh bo. Oh, tu me, tu mar family care kota kau, tu me asho, tu khandar kota na. Nama khandai ni. Eh, tu mar hostel aga na? Amar hostel cara aga. कौन खोस्तो है ना? वो कोई इतनी बड़े किस्त लगा? तुम्हारे प्रेम के लगे कौन के तुम्हारे खोस्तो है ना? खोस्ता क्या रहा हमारा भी तो? कौन है ना बच्ची तेरे तुम्हें फेक लाभ करते हो? कौन है ना? तुम्हारे बालवाश टा जे नोखोल ये रहा उधार उड़े इल्ले वही फागलो है इल्ले वही फागलो है Kan film kerja tu mana, nak hari nama kerja tu mana? Nah. Hari nama kerja tu mana? Hari nama kerja mana tu? Nama kerja kita tu apa? Kita kau. Allah ho, Allah tu mi ekbaru ilah tu mi amar diyo, ekbaru ilah. Tumar film kerja. Ayah. Aami di me faiztiam. Mana tumar kau tu sya Allah, tumar film kerja ekbaru ilah diyo. Diyo. Tumar kau taro dik, na agak kau tu mi balah ilah mana? Balah mana? Ya rau ya amar balah mana? Uka ilah mai ibalah fana, ilah fagulu, ilah mai ibalah fana. Uce ilah ilah biar buat teraj, ilah mai biar buat teraj ini. Na. Na na ilah mai biar di teraj ini. Na ini ya. Teraj ini. Ache. Aje tapi tesinta kau na, tu mian alat darah sayo. Tu macam apa sayo? Aja. Aja macam apa? Aja, aja.